keep the rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with plans on me, yeah, bands on me. You know how I go, I got some bands on me. Assalamualaikum dan selamat pagi YouTubers. What's up everybody? Okay, hari ni adalah proses pembelajaran untuk motovlog, di mana member aku Saiful baru je beli Hero 7 seperti yang aku maklumkan pada video sebelum ni. Jadi dia nak buat first video untuk motovlog dia. Jadi channel dia baru dibuat hari ni, iaitu Say Full Throttle. Nice nama tu. Dia punya gear hari ni dia pakai Hero 7 Black. First action camera dia. Wah, dah beli lah Hero 7. First action camera. Aku dulu Icon HDR je kot. Jadi untuk audio dia guna iPhone dia, sebab dia masih lagi belum ada mic adapter, belum ada voice recorder semua tu kan. Jadi aku cakap kat dia guna handphone dia buat sementara ni. Kita dalam proses pembelajaran lagi, tak ada masalah sangat. Kereta ni lagi mana? Dari tadi dia cakap dia nervous tau. Dia tak tahu nak cakap apa atas motor. Jadi aku cakap kat dia buat video simple-simple je. Biasalah benda kalau first time kita buat memang kita akan rasa macam nervous gila, apa aku buat ni. Benda tu aku pernah alami lah dulu ni, sebelum ni. Jadi aku hari ni nak bahaskan lah kenapa aku boleh jadi motovlogger, tiba-tiba jadi motovlogger. Kenapa aku nak sangat jadi motovlogger. Jadi hari ni aku nak buatlah video tersebut. Aku tak sure kenapa orang tu horn aku ada salah ke. Aku rasa lane aku betul je. Inilah payahnya kalau keluar time musim orang bekerja. Semua ada kat jalan raya, jam gila. Kita nak ronda kat area town sebab esok hari ada regatta tau. Lumba perahu. Memang orang akan ramai lah dekat area town. Sebab hari ni diorang dah buat preparation. Boleh je masuk sini pun. This is first time. Tengok Black 7 dekat tepi tu. Hoi. First action camera dia beli Hero 7. Memang terbaik. Aduh. Okay, first kenapa aku nak jadi motovlogger, sebab aku sebenarnya memang agak meminati dalam meminati untuk membuat video editing. Sebelum ni aku ada juga buat video tapi taklah cantik sangat. Jadi aku cuba improve dari masa ke masa, belajar, tengok dari YouTube, tengok dari cara motovlogger lain buat editing. Lepas tu benda ni dia jadi macam trending tau. Bila orang suka tengok video-video motovlogger ni, mostly dia suka dengan orang tu bercakap, berletih atas motor, merapu entah apa-apa kan. Lepas tu dengan cara editing dia, dengan cinematic shoot dia, jadi benda tu nampak macam wow. Aku tak sure Saiful ada cakap apa tadi. Jadi motovlogger ni seperti yang korang tahu, vlog. Vlog tu adalah macam share something yang dia buat pada hari tu. Dia share dengan orang sesuatu benda yang bermanfaat untuk dijadikan sebagai contoh ataupun sebagai ilmu kepada penonton-penonton dia. Selalunya kalau diorang buat vlog ni mostly macam buat travelling, macam tu lah. Kebanyakannya memang vlogger ni banyak yang suka pergi travelling, makan-makan apa semua kan. Cuma perbezaan dia untuk motovlog ni, motovlogger ni dia menggunakan motosikal sebagai medium diorang untuk bergerak ke sana sini. Di samping tu rakam video macam ni, facing dia sendiri ke, facing jalan raya ke. Lepas tu sambil bercerita. Sebab ramai orang suka dengar cerita-cerita ni.
Jadi benda itulah yang menyebabkan orang suka juga dah nak layan motovlog ni. Dia menceritakan sesuatu pengalaman, contoh pergi ride, lepas tu buat motor, riding atas motor, travelling pergi ke tempat yang jauh-jauh. Mostly semua menggunakan motor. Sebab tu ada nama motovlog tu. Benda basic je kot. Tak ada apa-apa pun nak bincang tentang topik ni. Ramai orang dah buat. Tapi aku nak buat version aku sendiri, memandangkan Saiful baru buat first vlog dia. Jadi sebab itulah aku nak buat topik motovlog. Kenapa aku nak jadi motovlogger? Apa yang best dia dengan motovlog ni? Di samping tu juga, dengan recording macam ni, kau rasa secure tau. In case anything happen, ada berlaku kemalangan ke, boleh dijadikan sebagai bahan bukti siapa yang salah, siapa yang tak bersalah. Sebab sekarang ni ramai pemandu kereta, taklah aku cakap semua, tapi segelintir lah. Ramai yang bawa kereta memang membabi buta. Maksud dia membabi buta, tak bagi signal, keluar simpang tak tekan brake pun, lajak je keluar ke jalan besar. Benda tu ramai yang aku jumpa, memang mesti ramai. Jadi benda tu dengan adanya kamera, action kamera macam GoPro ni, ataupun yang sewaktu dengannya, jadi lebih memudahkan lah. In case anything happen, boleh dijadikan sebagai bahan bukti orang. Barulah korang rasa secure di atas jalan raya. Sekarang ni pun ramai je kereta yang pakai dashcam apa semua kan. Tapi kalau orang tu kreatif, dashcam tu pun boleh jadi medium untuk buat vlog juga kan. Car vlog. Aku bagi cadangan guys. Kalau korang nak buat car vlog, korang boleh guna dashcam je. Aduh, jam pula. Biasalah ada event esok, memang jam lah jalan ni. Yang kau pun masih juga nak go through jalan ni, kenapa? Saja-saja je, nak ronda-ronda tak tahu nak buat vlog kat mana. Alamak lori, please tengok kami orang kat bawah ni. Oh, dah ada stall dah kat tepi-tepi kanopi apa semua. Memang hari ni last memang orang dapat lalu lah. Lepas ni memang kena jalan kaki lah. Korang tengok banyak orang dah buka kanopi untuk jualan pada bermula hari ni sampai rehat kot. Sebab memang dah seminggu dah preparation untuk regatta ni. Regatta. Bau makanan memang sedap. Kalau kau layan cita rasa ataupun selera korang, memang tak lama lepas tu memang kau macam balloon lah. Regatta ni memang acara tahunan lah yang always diadakan di waterfront ni. So dia lebih kurang sebagai sumber tarikan pelancong-pelancong juga, tak kisah dari dalam negeri sendiri ke ataupun dari luar. Memang jam gila. Aku rasa depan tu jalan memang tutup pasal aku. Alamak, tempat orang jalan kaki. Polis pun ada. Nervous gila aku tengok polis. Kanopi memang dah penuh lah satu jalan tu. Kena cari pot untuk duduk memang panas gila. Aduh, sesak jalan. Polis pun agak ramai. Aku pun rasa nervous sebab polis tu usah semacam kan, tengok lama-lama kan. Kan tak pasal-pasal dia tahan pula. Lain pula jadinya. Dengan side mirror aku tak buka. Aku nak bawa Saiful dekat amphitheater, panggung udara. Aku rasa lepak kat situ lebih baik lah. Kita nak dengar sendiri daripada Saiful apa dia rasa dalam first time dia buat motovlog ni. Macam mana? Nervous ke tak? Ada idea tak cakap atas motor?
Sama ada senang ataupun tak. Dia nak cakap senang, tak jugalah senang. Nak cakap susah, tak susah sangat. It depends on yourself. Kalau korang rasa confident bila bercakap, tak ada masalah bro. Lepas tu jangan sesekali korang buat skrip lah. Kalau tak, kalau korang buat skrip memang terkapai-kapai lah. Sebab bila kau hafal skrip, let's say kau tiba-tiba terlupa satu ayat, boleh menyebabkan kau jam nak ingat balik apa ayat tu. Jadi macam aku sendiri, aku buat spontan. Alhamdulillah so far tak ada masalah buat spontan. Macam aku buat sekarang ni pun spontan, no preparation. Benda ni aku fikir time duduk tadi, aku cakap rasa nak buat video tentang first motovlog. Sebab memandangkan Saiful dia baru buat first motovlog hari ni, jadi aku rasa mungkin ramai orang yang nak cuba tapi tak berani sebenarnya. Jadi kita cuba bagi satu semangat lah untuk sesiapa yang buat yang bercadang nak buat motovlog, first time nak buat vlog ni, teruskan usaha korang. Jangan korang sesekali fikir alamak tak ramai view alamak susah lah nak buat editing. Jangan sesekali jadikan benda tu sebagai alasan korang untuk berhenti buat vlog. Manusia ni dia diberi akal fikiran untuk proses pembelajaran. Daripada kelemahan tersebut korang boleh belajar satu-satu. Jangan sesekali korang give up. Itu je aku nak cakap. Kalau korang give up memang susah. Jangan sesekali demotivate. Jangan sesekali kau dibayangi alamak view tak ramai aduh susah lah view tak ramai. Okay, view tu akan datang dengan sendirinya bila video kau diorang rasa macam best untuk dilihat. Itu je syarat dia. Jadi yang pentingnya jangan sesekali korang mudah menyerahkan lah. Macam aku dulu pun viewer dalam berbelas, 30 lebih. Sekarang ni Alhamdulillah dah boleh senang-senang jejak 100 lebih, 200 lebih. Jadi benda tu dalam proses pembelajaran korang. Mungkin sebab viewer dia suka tengok video macam ni. Korang kena faham apa itu konten sebenarnya. Konten tu is the king. Yang kedua adalah cara editing dan cara kau bercakap. Jadi benda tu main peranan lah. Jadi kita dah sampai dekat amphitheater. Jadi kita akan membuat temu ramah. Temu ramah kepada Saiful. Macam mana first motovlog dia, apa yang dia borak kan. Kita nak cuba usah-usah dulu. Aku rasa ketutup lah. Yang ini 16 minit. Welcome to Motovlog World. Hello. Macam mana? Okay. Okay lah, tapi agak janggal for the first time. Okay, dia cakap agak janggal for the first time. So nervous? Memang nervous lah. Daripada skala 10, berapa kau bagi untuk nervous? Aku bagi 8. Oh 8, okey lah. 2%, 2 star lagi tu nampak dia ada confidence sikit lah. Dia tak cakap 10-10 tu nervous. Kira okey lah. Bagi aku for the first time memang akan rasa macam agak awkward lah. Bila kau berdepan dengan motor, kau tengok orang sebelah kau bercakap borak macam ni kan. Kau rasa pressure tau. Orang tengok kau asal dia tiba-tiba cakap sorang-sorang. Tapi untuk konten kau ni kau buat konten apa? First ride. We go first use for GoPro lah. Okay, first ride menggunakan GoPro dan menjadi motovlogger. Betul? Yeah, for the first time. Yeah. Okay, hopefully kau dapat sesuatu yang kau cari lah. Kau dapat inspired daripada motovlogger lain kan. Kau tengok dia punya video, kau tengok dia punya konten, macam mana cara pengolahan ayat, macam mana cara dia orang bercakap, macam tu lah. Nanti kau akan improve dari masa ke semasa. Benda tu amat penting lah. Okay, aku rasa sampai di sini saja motovlog aku kali ni. Jadi jangan lupa like, share and subscribe my channel. Dan jangan lupa support untuk channel Saiful Throttle. Nanti aku akan bagi dia punya link dekat bawah. So mungkin video dia akan takes time sebab ini first time dia akan buat video editing. Jadi nanti aku akan ajar sikit-sikit lah apa yang patut kepada dia menggunakan aplikasi video editor. Hopefully benda tu dia dapat adapt dari masa ke semasa dan akan jadi motovlogger yang terkemuka di Sarawak ni. Okay, give me 5. Okay guys, sekarang ni aku dengan Saiful tengah mengalami satu masalah teknikal untuk audio dia. Di mana audio Saiful aku tak sure kenapa. Mungkin disebabkan oleh dia punya earphone tu ada terlepas daripada iPhone dia. So dia menghasilkan bunyi macam ni sepanjang audio dia. Korang dengar tak bunyi buzzing tu?
dari first sampai ke hujung. Oh, so nampaknya kau memang kena push untuk buat subtitle full. Sedih. This is kira macam learning process lah untuk dia, learning process. Benda ni akan berlaku sekali-sekala kepada korang juga. Kadang-kadang aku pun sama juga menggunakan Hero 7 hari tu kan. Tapi tu tak menjadikan aku patah semangat nak buat sesuatu benda. Jadi ini first pengalaman dia kena error tu, memang aku faham perasaan dia, memang agak menyakitkan hati. Sebab tempoh hari aku ada defect dengan aku punya footage. Jadi harap benda ni tak mematahkan semangat beliau. Sama-sama kita doakan untuk audio dia next time mungkin dapat improve. Mungkin dia perlu beli voice recorder. Betul tak? Amin. Dia dah amin kan? Okay. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I